Ustaz dan Ustazah, para hadirin hadirat yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, pertama-tama dan selamanya kita merapatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala, karena Allah Subhanahu Wa Taala beri kita peluang untuk sama-sama kita melalui gerbang Open University Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lihat di sana Allah Taala mengatakan, apabila Allah Taala bukakan Open University Allah Taala yang bulan Ramadan, Allah Taala tidak pilih kasih, Allah Taala tidak pilih dari sudut kedudukan kita. Banyak tak banyak kita melakukan dosa atau segala apa yang kita lakukan, namun dengan kasih sayang Allah Taala, Allah Taala jemput kita. Welcome. Allah Taala beri kita peluang. Open University Allah Taala modulnya sama sepanjang tahun, sepanjang kita hidup ini. Kalau 30 Ramadan yang telah kita lalui, ini sama, tidak berubah. Silibus dia sama dan tidak ada yuran pun dikenakan. Bahkan Allah Taala Maha Kaya, Allah Taala tahu sejauh mana keimanan kita, sejauh mana ketakwaan kita. Allah sama sekali tidak pernah mendedahkan keaiban yang kita lakukan. Bahkan Allah Taala memberikan kita peluang. Sebab tu kalau kita melihat kepada ayat pensyariatan berpuasa, di sana disebut la'allakum tattaqun. Moga-moga kamu, Allah Taala memberikan kita peluang. Kalau kita usaha sungguh-sungguh, sebagaimana yang pernah saya ungkapkan sebelum ini, manjada wajada. Siapa masuk universiti, dia belajar bulan sungguh-sungguh, dia boleh dapat result yang terbaik. Sama ada nak anugerah dekat, ujian semendah, dia boleh pilih. Kemampuan daripada dia. Kita pun bila berada dalam bulan Ramadan, kita juga boleh berusaha untuk apa? Untuk supaya doa kita didengari oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak jadi hamba Allah yang beriman, dapat takwa dan pepak. Lagi kita nak supaya Allah Taala pandang kita dengan pandangan rahmat. Saya sebenarnya ceramah kalau boleh saya tak nak serius, tapi dah biasa serius. Kalau boleh nak relax-relax, santai-santai, betul ya. Tak mau serius kan? Tuan-tuan, kalau serius kita keluar dia gelap sejak tak penat. Kita ni bangun jam mulai. Muslimat bangun jam mulai seawal mungkin, seawal waktu. Muslimin pun sama. Jadi kita relax-relax pagi. Baiklah, pada pagi ini kita melihat kepada mawdu'h perbincangan yang ingin saya kongsikan adalah sifat nar wa ahliha, sifat ahli neraka, sifat api neraka dan ahli. Saya ambil ini pendekatan sebab tu kalau kita melihat kepada hadis yang menyatakan awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah, akhirnya di sana wa akhiruhu rizqun minan nar. Ni kita berada fasal terakhir. Fasal terakhir ini adalah pembebasan daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bila kita bincang berkenaan dengan api neraka Allah Subhanahu Wa Taala, semesti di sana kita melihat sejauh mana adakah dosa yang telah kita lakukan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ataupun tidak. Ini menjadi persoalan. Sebab kadang-kadang kita para imam membacakan ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum, wahai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan ahli keluargamu daripada bakaran api neraka. Sesungguhnya api neraka azabus syadid, azab yang teramat pedih, tak tertanggung tuan-tuan. Sebab itu katakan para malaikat pernah dalam satu kisah menyatakan kepada kita, malaikat Allah Ta'ala perintahkan para malaikat bakar api neraka. Pergi bakar api neraka. Dalam kitab ini pun kata uqida 'alan nar alfun sanatin hatta marrat. Api neraka telah dinyatakan selama 1000 tahun. 1000 tahun itu warna itu kemerah-merahan. Lalu Allah Ta'ala perintah pergi bakar lagi api neraka. Malaikat datang kali kedua, datang telah pun dibakarkan api neraka daripada warna merah dan bertukar jadi warna putih. Bila bertukar warna putih, tuan-tuan, Allah Ta'ala perintah lagi malaikat pergi bakar lagi api neraka. Malaikat pergi,
patuh perintah Allah Ta'ala, bakar untuk kali ketiga datang dengan malaikat kata telah dibakarkan 1000 tahun. Setiap satu kali pergi 1000 tahun, 1000 tahun, 1000 tahun, sehingga warna itu jadi kelam, warna gelap tuan-tuan. Nak gambarkan bahawa bakaran api neraka itu teramat-amat pedih tak terkira tuan-tuan. Sebab tu sahabat Nabi pernah berada bersama Nabi. Suatu ketika dengar bunyi dentuman yang kuat. Bunyi dentuman yang kuat itu, sahabat tanya, Rasulullah tahu, tanya sahabat, tahukah kamu apakah bunyi itu? Allah wa Rasul. Sahabat ini dua orang sikit. Dia kata hanya Allah dan Rasul lebih mengetahui. Nabi kata itulah batu yang dibaling dan dilemparkan dalam api neraka, dalam neraka Allah, dalam neraka selama lebih kurang 70 tahun baru sampai ke dasarnya tuan-tuan. Nak tunjuk hebat tuan-tuan. Sebab tu kalau kita tengok di antara yang di luar sana yang pernah menjadi Syekh Jibril, dia jadi Syekh Jibril, jadi di belah-belah Mekah Mesir dia jadi imam tuan-tuan. Orang yang takut tuan-tuan, hati dia gentar bila dia baca ayat Quran tuan-tuan. Dibaca ayat Quran seperti tadi kita katakan, wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar. Bagi orang yang melakukan kemaksiatan, bagi orang yang melakukan dosa, orang kafir tuan-tuan, mereka akan dimasukkan dalam neraka. Kullama aradu an yakhruju minha. Mereka ni tuan-tuan, orang fasik tuan-tuan, setiap kali mereka hendak keluar daripada neraka tersebut. Ni kita baca biasa tak semua sejadah. U'idu fiha wa qila lahum. Mereka dimasukkan balik, malaikat sabarnya masukkan balik mereka dalam neraka. Dalam neraka itu apa? Zuqu 'adaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun. Nah, sekarang kamu rasakan azab api neraka. Dahulu kamu dustakan. Allahu Akbar. Orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala sampai tahap ini. Jadi kita bertakut tuan-tuan, kita banyak melakukan dosa kepada Allah Taala. 11 bulan yang lalu kita jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kadang kita buat ibadah lebih kurang. Ini bila masuk Lailatul Qadar, malam kemuliaan, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Allah Taala turunkan Al-Qadar pada malam kemuliaan. Ini semua hikmah yang Allah Taala hasilkan. Kalau kita melihat kepada hikmah dalam hidupnya, ada 4 perkara hikmah yang Allah Taala hasilkan. Hari kiamat Allah rasakan, malam Al-Qadar Allah Taala rasakan, saat ijabah doa pada hari Jumaat pun Allah Taala rasakan, ajal maaf tetap Allah Taala rasakan. Tujuannya apa? Allah Taala nak suruh kita buat ibadah. Kalau kita dah dapat 40 hari apa, adalah ulama Imam Ghazali sediakan garis panduan. Mungkin kita boleh ikut, tapi Allah Taala nak teruskan ibadah. Baik. Di dalam neraka tuan-tuan, dalam kitab yang menyatakan adanya ular sebesar leher unta. Ular sebesar leher unta tuan-tuan, jika dia mematuk penghuni neraka, bisanya bertahan lebih kurang selama lebih kurang 40 tahun sakit penderitaan yang tidak terhingga. Masya Allah, tabarakallah, kuasa Allah Taala sampai macam tu sekali. Dan kayu jengkik tuan-tuan sebesar keldai. Ini saya cakap ni, saya nakalkan daripada kitab yang dinyatakan, kitab Abu Naik As-Samarqandi, kitab Tambihul Ghafilin, peringatan bagi orang-orang yang lalai. Keldai bila dia menyengat sama juga tuan-tuan, kesakitan bisa dia hampir lebih kurang 40 tahun dirasai. Masya Allah, sampai macam tu tadi Allah Ta'ala nak ajak. Dan Jibril pernah datang bertemu dengan Nabi SAW. Jibril datang kepada Nabi SAW dalam muka yang masam, muka yang berubah. Nabi tengok Jibril, wahai Jibril, kenapa muka kamu berubah? Jibril pun tak gamak nak cerita kepada Nabi, Habibullah kekasih Allah. Jibril kata, aku datang wahai Rasulullah, aku diperintahkan oleh Allah SWT untuk khabar kepada kamu berkenaan dengan
neraka dengan perihal berkenaan dengan. Lalu berubah muka Jibril. Biasa Jibril bersama dengan Nabi, tapi nak cerita benda yang azab yang Allah Ta'ala sediakan. Tak gamak barangkali begitu lagi kita ada bahasa mudah. Lalu Nabi minta juga Jibril ceritakan. Namun Jibril teruskan menyatakan. Pertama, Nabi Jibril alaihissalam menyatakan, sekiranya dia terbuka sebesar lubang jarum api neraka, nescaya membakar penduduk di bumi terbakar, tuan-tuan. Bayangkan tuan-tuan, jarumnya tuan-tuan yang tempat kita masuk benang bersatu saja tuan-tuan, kalau terbukalah pintu neraka tuan-tuan, maka terbakar semua penghuni dunia tuan-tuan, insya-Allah. Lalu teruskan Jibril menyatakan yang kedua. Dia panjang betul, saya cuba ringkaskan. Jibril menyatakan baju ahli neraka sekiranya digantung di antara langit dan bumi, maka akan mati penghuni bumi. Penghuni bumi mati semua tuan-tuan. Kalau sekiranya baju tuan-tuan digantung baju tuan-tuan. Belum Allah Ta'ala timpulkan azab hanya gantung baju. Dan Jibril meneruskan, Jibril menyatakan sekiranya satu pergelangan rantai, sebab orang yang masuk di dalam neraka tuan-tuan, dia akan bersama dengan syaitan yang biasa berada dengan diri dia. Lalu dalam kitab disebutkan syaitan dia akan dibelenggu dengan rantai. Dia akan dibelenggu dengan rantai, tangan kiri dia lebih kurang duduk begini, maka tangan kanan akan masuk ke dada, dia akan tembus ke sini tuan-tuan, maka dia akan disentak di dalam sana, maka dia akan bawa kepada neraka Allah Ta'ala. Jarak perjalanan di antara neraka yang pertama sehingga ke neraka yang kedua lebih kurang 70,000 tahun. Masya Allah, tabarakallah, takut saya ni. Kuasa Allah Ta'ala tuan-tuan. Jarak perjalanan di antara pintu neraka dan pintu neraka ini 1 dan 2, lebih ada 7 pintu neraka, 7 pintu bakar api neraka tuan-tuan, perjalanan lebih kurang 70,000 tahun. Dan setiap panasan api neraka daripada satu pintu yang pertama sehingga ke pintu yang kedua, lebih kurang pintu yang pertama pergi kepada pintu yang kedua 70 kali ganda. Maka dinyatakan sekiranya pergelangan rantai saja jatuh, nescaya akan lahir, akan cari bumi daripada permukaan tanah yang pertama sampai kepada lapisan yang ketujuh. Lalu Jibril menyatakan di hujung barat sana, sekiranya andaikan seorang di hujung barat sana terbakar, maka di hujung timur pun turut terbakar. Jauh kan timur dan barat. Kita ni tak tahu mana kita nak pergi destinasi kita, syurga atau sebaliknya. Tadi kalau kita tengok surah As-Sajdah yang kita baca tuan-tuan, Allah cukup cantik tuan-tuan. Lepas pada kita sujud tuan-tuan, kita bang, Allah Ta'ala tanya, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawi. Allah Ta'ala, apakah sama? Allah Ta'ala tanya, sama tak sama orang beriman itu tak beriman ni? La yastawi, tak sama. Orang yang beriman, Allah Ta'ala kata, wa ammal ladzina fasaqu fama'wahum ammal ladzina amanu wa 'amilus solihati falahum jannah. Orang beriman dimasuk dalam syurga. Wa ammal ladzina, saya baca tadi, orang yang tidak beriman, maksudnya kafir dan sebagainya, fasik dan sebagainya, pada ternyata adalah neraka. Kita ni tuan-tuan, waktu kita minta dengan Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha, wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kamu dengan taubat nasuha. Tubu ilallahi taubatan nasuha, tuan-tuan, taubat nasuha ini mesti ada 3. Sebab apa? Kita kena ingat bila masuk Ramadan, ada hadis Nabi kata apa? Saya lupa ada saya malah nak buka. Nabi kata, sekiranya kamu masuk dalam bulan Ramadan, kamu tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka tuan-tuan, Nabi kata apa? Pada qalanna, kamu akan dimasukkan dalam neraka. Wa abdahullah, kata Nabi, kamu akan dijauhkan daripada rahmat Allah. Kita nampak siapa itu masuk
Allahumma innaka afuwwun karim, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Minta Allah Ta'ala dan innaka sesungguhnya memberikan kemaafan, suka memberikan kemaafan, maka maafkan. Mungkin barangkali kalau kita tengok kemaafan itu dia tidak melekat baru, maka kita minta dengan Allah Ta'ala seumpama begitu analogi. Orang yang bertaubat mesti lagi syarat dia dalam menyesali tak mau buat kesalahan balik. Jadi sedar dia tak nak buat salah dan dia istighfar kepada Allah Ta'ala. Kita kena ingat ada satu kisah tuan-tuan. Ada satu kisah berkenaan dengan malaikat suka kepada ahli ibadah. Tuan-tuan dah tahu dah ceritanya. Boleh saya cerita? Kalau tak boleh cerita saya balik. Boleh saya balik? Tuan-tuan ada sini sebelum saya balik saya dengar tuan-tuan sikit tak boleh. Saya nak cerita tuan-tuan, sedikit ya tuan-tuan. Malaikat jumpa Allah Ta'ala, malaikat kata apa? Wahai Allah, izinkan aku untuk pergi berjumpa dengan ahli ibadah. Suka sangat dengan ahli ibadahnya. Di saat dia berdoa, di saat dia melakukan ibadah, mereka suka sangat dia melakukan ibadah. Allah Ta'ala kata apa? Kamu naik ke lauh mahfuz, kamu tengok di mana pengakhiran dia. Bila Allah Ta'ala perintahkan malaikat naik ke lauh mahfuz, tengok perakhiran dia. Tadi malaikat suka, akhir malaikat benci kepada dia. Sebab apa? Pengakhiran dia adalah neraka Allah. Bakaran dia, tempat dia lah tempat dibakar oleh Allah Ta'ala. Allahu Rabbi. Tadi malaikat suka, tapi malaikat benci. Lalu malaikat ambil kesempatan pergi jumpa dengan dia, jumpa ahli ibadah. Nak cerita kepada kamu, tahu tak yang kamu buat ibadah ni tuan-tuan, ibadah ni, jumpa ahli ibadah ni, kamu tahu tak yang kamu buat ibadah ni, kamu kelak pengakhiran kamu akan dimasuk dalam neraka Allah. Ahli ibadah kata alhamdulillah. Malaikat tak puas hati, dia cakap alhamdulillah. Malaikat kata alhamdulillah, barangkali dia tak faham apa cakap. Dia pun jelas saya guna bahasa ni. Malaikat kata begini, tadi Allah Ta'ala perintahkan aku tengok dalam neraka di mana pengakhiran kamu bila mati kelak kamu akan dimasuk dalam neraka Allah. Kamu akan dibakar di azab oleh Allah Ta'ala. Ahli ibadah kata apa? Alhamdulillah. Jelas dia kata alhamdulillah. Lalu kali kedua tak puas hati, malaikat tak puas hati. Kamu faham tak yang cakap? Bahawasanya kamu bila mati besok, kamu buat ibadah sekian ini, kamu bila mati besok, kamu akan dimasuk dalam neraka Allah. Dia tetap mengungkapkan kalimah alhamdulillah. Jelas dia kata. Dia kata apa? Kamu, dia ibadah terang kepada malaikat. Allah Ta'ala itu Tuhan yang menjadikan aku. Selayaknya aku hamba. Aku reda, ini hakikat manusia. Aku reda dan aku tak buat apa. Kalau sekiranya Allah Ta'ala tempatkan aku dalam neraka, maka aku syukur pada Allah Ta'ala. Itu dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hebat dia sampai macam tu tadi. Dia boleh pasrah, reda walaupun dia ahli ibadah, sentiasa sujud kepada Allah Ta'ala, sentiasa takar kepada Allah. Tapi dia boleh pasrah. Akhirnya malaikat tak mati. Jumpa kepada Allah, jumpa dengan Allah, katakan kepada Allah bahawa dia telah katakan kepada orang ni, tapi dia mengucapkan kalimah alhamdulillah 3 kali. Allah Ta'ala perintahkan kepada malaikat, kamu naik balik lauh mahfuz, kamu tengok pengakhiran dia. Tadi malaikat benci tadi tuan-tuan, benci kat dia, asal suka jadi benci. Bila malaikat naik tengok lauh mahfuz, akhirnya dia dimasukkan dalam syurga Allah Ta'ala. Allahu Rabbi. Bayangkan tuan-tuan, benarlah kita sewaktu kita dilahirkan Allah Ta'ala dah tentukan kita ke destinasi kita syurga atau sebaliknya. Tapi orang tadi ahli ibadah dia dimasukkan dalam syurga Allah Ta'ala setelah asalnya ketentuan adalah neraka Allah Ta'ala. Tuan-tuan, ambil peluang Ramadan tuan-tuan untuk dekat kepada Allah. Ambil peluang Ramadan menangis mengadu kepada Allah Ta'ala. Biar mengalir air mata. Biar kita berada secara sendirian, tapi kita munajat, minta dengan Allah. Wahai Allah, minta dengan Allah sungguh-sungguh. Kita berdoa, bukan kita membaca doa, kita minta dengan Allah yang hadir daripada hati. Wahai Allah, aku banyak melakukan dosa ya Allah, ampunkanlah aku ya Allah. Biar dalam hati yang suci dan ada connection dengan Allah, dan Allah tampakkan dalam hati kita kelazatan dan kemanisan dalam melakukan ibadah. Tuan-tuan,
tuan-tuan, soal pemanisan dan melakukan pemanisan dalam ibadah, bukan semua orang boleh menikmati. Itu anugerah daripada Allah Ta'ala. Malu-malu tuan-tuan kalau kita melihat di sini tuan-tuan, Nabi SAW bertanya lagi kepada Jibril alaihissalam, siapakah penduduk masing-masing dalam pintu neraka tersebut? Maka Jibril menyatakan yang pertama, pintu neraka yang pertama dimasuki oleh orang-orang yang munafik, yaitu orang-orang kafir. Fa ummuhu hawiyah, maka tempat kembalinya ialah neraka hawiyah. Neraka hawiyah yang kita baca surah Al-Qari'ah, narun hawiyah. Kemudian Jibril meneruskan menyatakan neraka yang kedua. Neraka yang kedua akan dimasukkan oleh musyrikin bernama Al-Jahim. Al-Jahim. Kata Allah Ta'ala, walladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Dan orang-orang kafir serta mendustakan ayat-ayat kami dengan Al-Quran, mereka ahli neraka jahim. Lalu Jibril meneruskan, kata neraka yang ketiga akan dimasukkan oleh as-sabiqin bernama Saqar. Kata Allah SWT, yauma yushabuna finnar ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Semasa mereka diseret ke dalam neraka dengan terjerat atas muka mereka, serta dikatakan kepada mereka, rasalah kamu bakaran api neraka saqar. Lalu neraka yang keempat, tempatnya adalah penghuninya adalah Iblis laknatullah dan pengikutnya daripada kaum Majusi bernama Lawa. Kata Allah SWT, kalla innaha lawa, tidak sekali-kali, yang sebagaimana diharapkan, sesungguhnya neraka yang disediakan bagi tetap menjulang-julang api. Dan Jibril meningkatkan perkara neraka kedudukan neraka yang 5. Penghuninya adalah Yahudi bernama Uqamah. Maka Yahudi yang Uqamah, kata Allah SWT, kalla layunbadanna fil Uqamah. Bukan biasa dengar ya. Tidak, sesungguhnya dia akan dicampakkan ke dalam Al-Uqamah. Maka Jibril dengan bahasa yang mudah, 1, 2, 3, 4, 5, Jibril teruskan pada neraka yang ke-6 adalah orang-orang Kristian Nasara yang bernama Sa'id. Kata Allah Ta'ala, kutiba alaihi annahu man tawalla fa innahu yudhilluhu wa yahdihi ila 'adzabis sa'ir. Yang telah ditetapkan kepada tiap-tiap syaitan itu bernama bahawa sesiapa yang menjadikan dia kecil, maka sesungguhnya dia akan menyesatkannya dan memimpinnya kepada azab neraka. Lalu tuan-tuan, Jibril terus diam. Selepas katanya Jibril sebut pada neraka yang ke-7, Jibril terus diam. Wahai Jibril, kenapa kamu diam? Nabi tanya. Jibril diam. Wahai Jibril, kenapa kamu tidak meneruskan kalam? Jibril diam, dia tak jawab. Jibril tak gamak bagi kamu. Jibril pun tak gamak Allah. Jibril tak gamak. Jibril kata, neraka yang ke-7 di dalam, kata Jibril alaihissalam, ialah orang-orang yang berdosa besar dari kalangan siapa? Dari kalangan umat yang sampai mati belum sempat bertaubat. Allah. Jibril kata, umat yang sampai mati bukan berdosa besar tak bertaubat kepada Allah Ta'ala. Nabi pesan, tuan-tuan. Nabi pesan. Kalau Nabi pesan, Jibril yang dekat Nabi tak atas pangkuan Jibril. Akhirnya Nabi terjatuh. Dalam riwayat lain kita kata 3 hari Nabi balik rumah, Nabi sujud. Nabi selesai solat, Nabi sujud sepanjang Mesir. Saya dengar Abu Bakar
datang rumah itu rumah Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Nabi tak buka pintu. Sahabat dia pandai, dia Nabi salam 3 kali, Nabi tak jawab pintu, dia balik. Dia sedih, dia menangis. Jumpa dengan Umar, cerita kepada Umar. Umar pun tahu keadaan pintu rumah Nabi. Umar ketuk pintu rumah Nabi. Nabi tak buka pintu, Umar menangis. Allah. Akhirnya perkabaran sampai kepada anak Fatimah. Fatimah itu Nabi, agama, keadaan ayah dia. Fatimah itu dibawa Rasulullah buka pintu. Nah, Rasulullah Fatimah berikan satu semangat dorongan kepada Rasul. Sanjak menyebut Nabi bagi Nabi SAW kepada umat sampai tahap menuju. Maka tuan-tuan kita ambilkan bulan Ramadan untuk kita melakukan taubat kepada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan bila kita melakukan taubat daripada Allah Ta'ala, itulah jadi kalangan dikatakan Ijkum minanna, yang akan dibebaskan, yang akan dijauhkan daripada azab akhirat Allah. Entahlah perempuan, kita pun tak pasti adakah kita selepas daripada ini diberikan hidayah dan taufik daripada Allah Ta'ala untuk terus melakukan ibadah. Saya ingatkan diri saya dan saya ingatkan tuan-tuan, kita jangan jadi hamba Ramadan. Ramadan akan berlalu pergi meninggalkan kita. Tapi tanggungjawab mengubudiyah perhambaan kita kepada Allah Ta'ala bukan untuk selama-lamanya. Biarlah kita jadi hamba. Walaupun kita tak bangun qiyamul lail waktu ini, malam besok kita boleh lagi bangun sebab malam besok tetap kita menjadi hamba Allah. Walaupun kita bangun pada malam ini, belum pasti berlakunya al-qadar pada malam ini, tapi malam besok kita teruskan perjuangan kita sebagai hamba Allah. Sepanjang Ramadan, bukan saja bulan Ramadan, di luar Ramadan kita doa, ya Allah, kurniakanlah aku nikmat untuk sujud di malam hari kepadamu ya Allah. Kita jadikan sebagai ahli ibadah di malam hari, mereka pesta ibadah. Siapa tahu amalan kita kat rumah, tak ada orang tahu. Kita bangun awal, kita bangun lambat, seorang pun tak tahu. Semua orang boleh cakap tadi saya bangun pukul 4, semua tadi saya bangun pukul 3, semua orang boleh cakap, tapi hakikat hanya dia tahu. Barangkali orang ahli ibadah nampak macam biasa, nampak macam mungkin tuan-tuan datang lewat nampak ke masjid. Barangkali orang yang datang lewat itulah yang sujud kepada Allah Ta'ala, doa kepada Allah Ta'ala, menangis kepada Allah Ta'ala, berzikir, bertahlil, bertakbir dan sebagainya. 11 bulan, setahun, sepanjang tahun. Apapun kita ambilkan peluang dalam bulan kesempatan Ramadan ini untuk sama-sama. Kalau kita terjaga di pagi hari, kita buatlah ibadah seminimum yang mungkin, tapi hati kita ada connection dengan Allah Ta'ala. Hati kita berdoa, kalau ibu-ibu tak sempat nak sediakan juadah dan sebagainya dalam keadaan kelakar, minta tukar al-istimrar fil amal. Jadikan tugas kita ini sebagai amal ibadah. Tahwilul adiyat ila ibadah. Tadi kita istiqomah terhadap tugasan, kita kena tukar. Kita ni banyak buat tugasan. Kita bekerja, cari nafkah, tolong orang, itu semua kita anggap ibadah. Kita jadikan, kita forward daripada tugas saja kita jadikan ibadah, supaya kita jadi ibadah. Allah Ta'ala kasih kita, Allah Ta'ala rahmati kita. Siapa yang akan dipilih oleh Allah Ta'ala untuk bertemu dengan malam Al-Qadar? Semestinya orang yang bertemu dengan Al-Qadar bukan bila masuk Ramadan dia baru nak mendekatkan diri sendiri kepada Allah, keluar daripada Ramadan dia jauh. Tak, orang yang akan dipilih oleh Allah Ta'ala, orang yang ahli ibadah, luar daripada Ramadan dia telah memudahkan gerak kerja melaksanakan perintah Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita dah diperlukan oleh Allah Ta'ala dalam keadaan apa sekalipun. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan kita pada malam Al-Qadar ganjaran seumpama kita tak seumpamanya, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala berkati kita, Allah Ta'ala rahmati kita, Allah Ta'ala kurniakan yang terbaik bagi kita dalam bulan Ramadan ini, dan Ramadan yang masih berbaki ini tuan-tuan, untuk kita nak puluh. Tuan-tuan, kita kena puluh Ramadan yang berbaki ini, sungguh-sungguh mudah-mudahan Allah nampak kesungguhan kita. Dan akhirnya luar daripada Ramadan bermula dengan Syawal, Allah Ta'ala kurniakan kepada kita tuan-tuan suatu keistimewaan, sentiasa istiqomah melakukan ibadah. Kalau setelah Ramadan kita lagi datang masjid, luar daripada Ramadan mudah-mudahan kita istiqomah. Buatlah apa sekali urusan sekalipun kita istiqomah terhadap meletakkan keutamaan solat fardu berjamaah
bulan Ramadan. Ampun segala dosa dan kesalahan kami dan dosa kami. Kurniakanlah kepada kami untuk menjadikan ibadah pada malam Al-Qadar, wahai Allah. Waktu Tuhan, waktu keagungan-Mu ya Allah, kekuasaan-Mu, keindahan, kebesaran ya Allah. Kami mohon kepada-Mu ya Allah, sekiranya rezeki kami berada di langit ya Allah, maka berturunkan. Sekiranya rezeki yang berada di atas bumi ya Allah, berbuat. Sekiranya rezeki jauh dan rezeki kami jauh ya Allah, maka hampiri ya Allah. Dan kurniakanlah yang terbaik kepada kami ya Allah. Semuanya Engkau lah sebaik-baik tempat untuk memberikan pengampunan. Engkau lah sebaik-baik tempat untuk memberikan kasih sayang. Engkau lah sebaik-baik tempat untuk menurunkan rezeki kepada kami. Engkau lah sebaik-baik tempat untuk memberikan rahmat dan kasih sayang daripada kami ya Allah. Kepada kami ya Allah, istri ya Allah, kami menandatangan, kami warga masjid Al-Qasiyah ya Allah, memohon kepada-Mu ya Allah, angkatlah kedukaan umat kita ini ya Allah. Hilangkanlah wabak COVID-19 yang melanda negara kami ya Allah. Peliharalah kami ya Allah, sucikan hati kami ya Allah untuk mendekatkan diri kepada-Mu ya Allah. Terimalah ibadah kami ya Allah, terimalah ibadah kami ya Allah, terimalah ibadah kami ya Allah. Mudah-mudahan akhirnya ya Allah kami akan pergi dengan hati yang kesejahteraan bertemu dengan-Mu ya Allah, untuk mendapat nikmat melihat zat-Mu ya Allah, bertemu dengan-Mu ya Allah, mendapat syafaat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dimasukkan dalam syurga